Yang berikut. Okey, benda pertama kita kena guna pembaris. Okey, kita kena guna pembaris. Okey, kemudian kita sambung baris ni. So, kemudian kita lukis. Bagi dia panjang sikit. Okay. So, bucu sambung ke bucu. Okay. Cikgu sengit sikit lah. Ni. Okay. So, ini bucu ke bucu. Okay. Sambung. Okay. So kat sini bucu sambung ke bucu ya. Okay, kemudian kita dapat titik dekat sini. Okay, titik dekat sini iaitu negatif 4 dengan 1, 2, 3, 4. 4 lah. X tu negatif 4 kan. Okay, pusat dah dapat. Okay, so ingat tak K? K adalah panjang image bahagi dengan panjang objek. Panjang image ya. Ini 2, 4, 6. Ini 2. 6 bahagi 2. Image bahagi objek. Jadi dapat 3. So, kita kena tulis apa dia? Kita kena tulis pembesaran. Okay, pembesaran pada pusat. Pusat apa? Negatif 4, 4 dengan faktor skala. Tiga. Okay, dibesarkan. Okay, mari kita tengok yang kedua. Okay, so bucu sambung guna pembaris juga. Okay, bucu sambung dengan bucu. Okay, bucu sambung dengan bucu. Garis lurus. Okey, garis lurus ni. Kemudian okey. So bucu sambung dengan bucu lagi. Okey. Bawah sini ya. Okey. So kita lukis. So kita dah dapat titik persilangan kan? Iaitu kat sini. Okey. Ini adalah ini negatif, ini 6. Ini negatif 5. Jadi 6 negatif 5. X, Y. Okay. Ha. So, K faktor skala nak dapat dari macam mana? Okay. Panjang image iaitu outline. Iaitu 0, 1, 2, 3, 4. Okay. Ini objek. 1, 2. Jadi, faktor skala dia adalah 2. Jadi kamu kena tulis pembesaran pada pusat dia 6. Okay, sorry. Pada pusat 6 negatif 5 pada dengan faktor skala 2. Okay, kita tengok yang ke C ya. C, okay, kita tengok buat. Okay, dekat sini. Mari kita tengok soalan ni. Okay, C. Sama juga pembaris. Bucu sambung dengan bucu. Okay, guna pembaris ni. Pink. Bucu sambung dengan bucu. Okay, sambung. Okay, kemudian sini juga, sini lagi. Okay, so over here ini sambung. Okay, dekat sini. Okay, titik dekat sini iaitu 5, 2. Ni 1, 2. Yang ni 5, 5, 2 X, Y ya. Okay, so kita ada pusat. Tapi kita tak ada faktor skala. Faktor skala macam mana kita nak dapat? Okay, panjang image iaitu image yang ni kan, 0, 1, 2, 3. Image bahagi dengan objek, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
iaitu 1/2. Jadi kita kena tulis pembesaran pada pusat 5/2 dengan faktor skala 1/2. Okey?